Mà mà chị quên nó được quê vậy nó Alo mẹ mình là bà Quán lẹ bà Cô ấy phóng xem là bà này cho nó đi xem một cây ngoài ưu nó Cho nó lấy này của nó Cô ấy bị tiền khó với mày nó Alo mẹ Tu lẹ bà Let to a ya. ก็ขอเจ้ามาวันนี้ไปวาดลงนะที่ที่มาเลยเขาไปได้ยังผู้เจ้ามาอู้ที่ไหนบ้างเอ๊ะที่บ้างเขาไปเลยกูเองเนาะสาบชิมขึ้นมาจ่ายอยู่อะกูยังงงมาขึ้นแล้วเนาะสาบชิมขึ้นมาเนี่ย Let's three, baby. One, three, baby. Come here, you save power. Three, one, ma. เขาเรียกว่าน้องก็ให้ไม่เลยน้องก็ว่าดำไม่จีบไปตัวพี่จีบไม่ชิลเนาะโฟว์วันมาเนี่ย One four. Yeah, good idea, my mom. Good one, my mom. Good idea. What idea, my dear? Tell me what idea, my mom. Don't you know? Just now, you are going to chew on my jammy, you know? ไปเจ้าไม่ใช่เว้ยไม่ไหลเนาะแกนี่ไหลหรอพันมาป่วยไหนไหลอยู่เนาะเจ้าไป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 เจ้
Aduh, me abis jawa, no? Napa long kau mana? Two five wa. Mata bare three five wa dia. Seven wa lu, no? Kau dah kau ye, no? Kau ni mau kau jawa ni, no? Five wa sari mau jawa ni, no? Kau bi jono kau lu piang yok kau ni, no? Aduh, jitu ni mana? Three five wa. Fight three ba, yeah. Fight three ba. Kuna aku minum naik apa le? Perma buaya, no? Dah luar buaya ba. Kemudian sini ya, ini mana? Terus siapa ya? Sabit cemah. Cemah mian lah, mau ni lo pilih mana? Nampi antara bi pilih jilai, kau mungkin kah? Cemah mian, lu lu lelom tu, nampi kau mana yang mian mulu? Jawab le, force bab ya. Si four bab, kau mana tu? Yubi, Yubi ya. Fosse sabe chai ma bia Begun le piolo mia ba u Oh Apo ye chino ane ya yai bia niya no Apo ne ma lu pshita de No Chino ruwa ane ya lu mbi niya Tango yai bia niya mo no Simbi de lu jibi ba Cia belau leh tu, cia lo lagaji baru, homo si je. Macam cia belau hebat leh, kau samu ye. Macam apa leh? Five six ya. Mata balik ya. Set over. Apa yang memihau? Dia belum lupa ya, macam mana? Lain apa kalau bagus? No, cina aku nak ni apa? Yai dah ya. No, ni apa? No, aku pihon tua di cek pihon cici lagi. Lain apa kalau cuma apa? No, cina apa lagi? Lain apa kalau nak cuci lagi? No, simpan loci bi bagus. No. Hoba deh, dah yang si Ali ba. Kemudian ini lihat cakap hot deh, naik jauh deh lembab aku, na jenis kan lembab. Eh bawa belakang, jauh belakang sedang ini. Bawa belakang, kau lembut sini. Pih mian deh, mian juga Tobi, cina sini tuh satu. Apa yang siapa yang? Ama. Eh si. Komino cima. Sini tuh satu baru. Kupanya apa? Ready. Eh si. Bapak itu ke? Alam jitu di mana? Apa? Tiada tinggal di mana? Oh,
Okay, Saba, engaji dilo be daniare. Siapa suruh bela kau? Kau main kau main apa? Kau main suruh dia kuma line yang kau lupa lima gue, no? Alam eh, kau pergi share dulu bila. Kau jadi jadi tu, kaji ni tu, dari mana bawa le? Masih naik mah? Kamu tak ada lagi tu yang kau mawa gue, no? Niara di kau belum ni. Yang kau mawa. Jalan ni apa? Yes, yes sudah. Cepat cepat. Sen nama dia. Okay, men. Siapa? Hey. Komen tu, komen. Nice sebab. Komen kah ni dia, no? Komen aja lah, mama. Tua pion ni apa? Tua pion ni apa dia? Nice sebab. Let's see, bah, mata bah le. Go ni, apa piu piu alam yang awal jenar, no? Let's see, bah. Okay, okay, siapa me? Sama, Nali, go. One see, bah, piu. Tahun ni siapa awal le? One see, bah. Ama one see, bah, piu. One see, bah, piu. Apa le, jenama apa ya? Oh le, kau belu apa? Jenama asli ba. Asli ba, macam apa le? Orang mah boleh komen naik mah apa le, ya? Komen boleh naik mah le, komen naik mah le, teh semua apa le? Set dua apa? Kau le? Hello. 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 7-2 apa ya? Ini boleh kau minum naik mana? Kau leh naik mana? Kau apa bro? 7-2 lah. 7-2 ah. Kau nama siapa nama kau? Two seven mah ya, no? Two seven mah, sabit cem mah ya. Macam mana? Macam mana? Eh dua aja. Tiada sahaja kau macam mana? Pau apa? Eh dua. Eh siapa komen dia? Sabar ya, dah le. Nine two, Bobby. Okay, Dale. Oh, no. Two nine, ma. Mata, ba. More, I draw a lady. I tell you, no. Okay, ba. Keep it in mind, no. Yeah, when now, you more, I draw a lady, no. Ada yang halal juga, no? Kemana kui le? Mole yang jual ni, mole raji ni. Bayu ke bila komen semua dah lalu, hebat le. Nasib semua dah wa. Komen semua dah macam tu wa. Okay wa, awak mui tahu le abe wa, okay wa. Tu naik wa. Kau naik wa biar. Macam apa le? Nine, 后边的。
No, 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 ก็ไม่ใช่แล้วทุกข์ดิก็ไม่หน่ายว่ะก็ไม่กล้าเนี่ยโอ้เนี่ยอ๋อหน่ายว่ะลูกถ้าไปก็ไม่ไปอ่ะต้องจะตื่นเนี่ยอาไปบ่าวเนาะไล่กันนี่ไปแล้วอารมณ์แม่เจตุติมาเลยโหลเนาะน่ะไปลงอีมาอยู่ไปบ่าวก็ไม่ไอ้สิล่ะอ่ะสิดีบัวเนี่ยบ่อบ่รู้ต้องแต่ฉินเลยบัวบ่มาตนเนี่ยซ้าบ้าสุดอ่ะท้ายอ่ะอเก่งนู่นอเก่งนู่นอเสยนู่นดอกกระดาษอ่ะอ๋อเตยอ่ะไม่ติดอ่ะทําไม่ดิอ่ะเอาเนี่